Assalamualaikum guys, selamat datang ke channel OMG Hackers bersama hampa Mamu. So hari ni Mamu nak review Redmi Note 10 Pro. Mamu dah pakai lebih kurang sebulan lah. Phone ni boleh dikatakan king lah, king mid range so far yang Mamu tahu lah. Daripada apa hampa nampak, okay, ini kotak dia. Phone Mamu dah pakai lah, so biasalah. Hampa boleh tengok kat tepi ada logo dia. Inspect ni lah, Mamu dapat color onyx grey, 8GB RAM, 128 ROM. Tepi ni pun lebih kurang sama je, agak tak apa. So dalam dia macam biasa lah, ada 33W fast charger, premium brick agak besar, kabel USB, tetap tepi dulu. Okay, ni phone dia, hari ni cerita pasal phone dia lah, yellow side. Dalam kotak macam biasa lah. Dia ada bagi dia punya apa nama tu, manual lah. SIM tray pula, SIM injector. Maaf, anak mamu bagi koyak. Ada manual casing, TPU. Sementara hampa nak beli yang baru pun yang lain, biasalah, mamu pun tak nak pakai dia punya, nipis sangat. Kita berbalik kepada phone. Lalu tepi ni dulu. Okay, phone ini dilengkapi dengan skrin sebesar 6.6 inci. Diagonal lah. 6.67 inci. Depan dia menggunakan Gorilla Glass 5 dan belakang pun lah. So, belakang ni Mamu dah buat stiker lah. Ini pun dah bubur protector. Takut jatuh ke apa hal, selamat sikit kan. Okay, dekat tepi ni, volume, power button merangkap hampa punya fingerprint sensor. Bawah USB Type-C, dia punya microphone, speaker output. Tepi ni SIM tray dia dia pakai orang panggil 2+1 lah. Boleh masuk 2 SIM card, 1 memory card. Atas audio jack, yang kebanyakan phone sekarang lah ni orang kata dah buang lah. Lagi satu speaker. Setup speaker dia pakai stereo. Lepas tu dia ada IR blaster. Depan pula dia ada selfie camera. Selfie camera dia sebesar 16 megapixel f2.5. Tak silap mamu lah. Belakang pula dia pakai quad setup. So daripada sini apa boleh nampak kot, ada quad setup. Dia punya main shooter 108 megapixel f1.9. Lepas tu dia ada ultra wide 8 megapixel f2.2, makro 1 5 megapixel f2.4. lepas tu lagi satu depth camera dia 2 megapixel f2.4. dalam tangan mamu pun kira tangan mamu besar, selesa lah phone ni, tak ada berat, sesedang saja. So mamu dah pakai, so kita boleh pergi ke interface dia. Okey, ada gambar kucing, anak mamu dah tukar. So biasanya app dia ada bloatware juga sikit lah, tapi mamu dah kebanyakan yang mana mamu tak pakai, mamu dah buang lah. Dari segi screen refresh rate, dia ada 60Hz dengan 120Hz. Yang tu hampa boleh tukar di dalam setting. Kat sini lah, side mamu tunjuk. Mana dia display kat sini, refresh rate. So hampa boleh tukar, nampak ada 120 dengan 60Hz. Cuma yang membezakan dengan phone-phone lain, dia tak boleh, orang panggil tu adaptif. Dia kira hampa tukar 60 ke hampa tukar 120, itu saja. Dia tak boleh auto. Macam setengah phone yang main-main sikit, dia ada auto punya function kan. So hal ni tak ada. Lepas tu dia punya screen ni, kalau tak silap mamu, dia menggunakan AMOLED, support HDR10. Typical nits dia 450, maximum nits lebih kurang 1200 nits. So kalau kata hampa dekat luar panai, phone ni masih boleh orang kata nampak lah. Dari segi kamera dengan video dia, okay, kamera macam mamu kata lah 108 megapixel dia support. Video pula dia support 4K at 30fps dengan
1080p, 30 ataupun 60fps. So itu depends lah hampa lah. So kat sini hampa boleh tengok video kat sini ada paling rendah 720p 30 frame, 1080 30 atau 60 frame, 4K 30fps. So untuk phone kategori Malaysia yang dikuasakan Snapdragon 732G support 4K, bagi mamu agak berbaloi lah kalau hampa dalam pencarian phone ganti hampa lah. Dan walaupun video pun hampa masih boleh guna lens wide dia juga, so hampa tak rugi. Foto pun sama juga, macam biasa lah, hampa boleh wide, boleh pakai wide, so hampa boleh nampak. Dari segi portrait, dia menggunakan sorry, batuk sikit. Portrait lah, depan selfie kamera dia. Apa boleh nampak muka bangun tu. Selfie kamera dia biasalah 16 megapixel f2.5. Dia support video 1080p 30 frames per second dengan 720p 30 frames per second. Tu sebuah sedikit pasal phone pasal phone ni lah. Dari segi storage, macam orang cakap, dia 128 gig, dan kalau rasa tak cukup dengan 128 gig, 8 gig RAM ni hampa boleh tambah dengan micro SD lah. Maksimum tak silap mamu takat 256 gig tu masih boleh pakai lagi lah. Phone ni pun support wifi sampai AC lah, dual band lah, dia pakai Bluetooth 5.1. Bateri dia berkapasiti 5020 mAh. Menggunakan 33 watt fast charge, mamu dapat lah lebih kurang full charge tu dekat lebih kurang sejam. Itu daripada kosong lah. Biasanya kalau daripada mamu biasa charge lah lebih kurang 30%, 40% dah charge full, 45 minit macam tu dah kira penuh lah. Lebih kurang kat situ lah. So kita boleh tengok, lepas ni mamu tunjuk sampel gaming dia pula, macam mana performance dia lah. Kita tengok game-game yang biasa kita main lah. Okay, ini game Call of Duty. Hampa boleh tengok grafik quality dia boleh support sampai very high lah. So untuk chipset 732G ni, untuk gaming insyaAllah tak ada masalah lah. Frame rate pun sampai maksimum dia boleh support. Dia punya grafik style semua dia boleh support 44, no problem. Kita akan tengok sedikit gameplay lah daripada Call of Duty menggunakan phone ni. Kamu tak reti sangat main game ni. Mati memanjang. Contact with enemy. Sniper. Let's go. Target's inside. Target's in
inside. Okay, mama cerita pasal audio dia pula. Walaupun phone ni harga lebih kurang, tak silap dalam RM1,999, tak silap mama lah. Apa yang menarik, dia kan pakai stereo speaker. So, hampa ada function Dolby Atmos. Hari ni, tak silap mama, dia dapat dalam update 12.5. MIUI 12.5. So, preset hampa boleh set lah. Dynamic, music, voice, graphic equalizer hampa boleh set macam mana hampa nak, tak ada masalah punya. So kalau hampa kaki audio punya, memang menarik lah ni. Kita try dengar contoh lah, sample bunyi audio dia lah. Dalam video mungkin hampa tak dapat rasa quality audio tu lah, mungkin tak justify dia lah. Cuma mamu dah nampak, kalau hampa ada masa, hampa ada kawan yang pakai ke, hampa boleh pindah, hampa boleh dengar macam mana audio yang dihasilkan pada Redmi Note 10 Pro ni. Memang bagi mamu berbaloi lah, pasal selama ni mamu pakai pun belum pernah pakai lagi lah yang ada stereo. So far lagu ke movie yang mamu tengok daripada phone ni memang kuati lah bagi mamu. Hampa boleh masuk dalam wishlist hampa lah. So selepas ni mamu akan share sampel gambar-gambar dan video-video lah daripada phone ni. Tunggu sampai hujung lah. Okay, assalamualaikum. Ini sampel video daripada Redmi Note 10 Pro. So, abang boleh tengok. Daripada mamu tengok ni memang stabilize lah. Tak ada apa-apa problem. Ini fungsi dual video. So, hampa boleh bercakap. Tapi hampa rakam apa dekat belakang depan hampa lah. So, dari sini pun video pun agak stable. Kalau ada apa-apa dari segi audio, okey tak okey, nanti hampa komen kat bawah lah. Okey, ini pula sampel daripada kamera depan Redmi Note 10 Pro. Macam okey, tak ada jitter-jitter apa pun. So macam mana? Selepas mamu dah review, kalau hampa rasa hampa berkenan nak beli, hampa boleh tengok link kat bawah, nanti mamu share. Harga lah ni tak open ingat lah, tak silap mamu lah sekali tengok RM999 lah. Memang orang kata spek mid range yang agak berbaloi untuk belilah. Dengan kamera dia pun ok, function ok, bateri pun besar, berbaloi. Hampa boleh masuk dalam wishlist hampa. Sehingga berjumpa di review akan datang. Stay safe.